Budapest, kota yang terletak di tengah-tengah Eropah, dahulunya merupakan sebuah empayar, namun kini ia sebuah destinasi impian yang menjadi nadi di bumi Hungary. Travelog kali ini aku nak bawa korang explore ke Budapest, Hungary. Dari Malaysia ke Budapest, kita orang beli tiket flight yang ada transit sebab jauh lebih murah berbanding kalau korang beli tiket flight direct. Pilihan yang kami buat adalah dari Malaysia transit ke Istanbul dan dari Istanbul baru ke Budapest. Dia dah sampai di Budapest Airport. So jom kita ke hotel untuk letak barang. Total perjalanan termasuk transit lebih kurang 23 jam untuk sampai. Yang ini termasuk 9 jam transit di Istanbul. First thing yang korang kena buat bila dah sampai Budapest Ferenc Liszt International Airport, korang kena cek kaunter ataupun kios yang menjual transportation pass ataupun kad. Ia akan memudahkan korang untuk bersiar-siar di sepanjang kota Budapest. Aku beli yang 72 jam terus untuk 3 hari yang berharga sekitar RM70. Dari airport ke bandar Budapest, korang juga kena beli tiket bas 100E Airport Express yang berharga RM26.55. Bas ni akan bawa kita orang terus sampai ke bandar dan perjalanan lebih kurang 40 minit. Sampai di Astoria, kita orang kena naik subway pula ke Deli Paleova untuk sampai ke hotel. Kalau naik subway, kejap je, lebih kurang 10 minit. Sejuk tapi boleh lagi lah sebab dia tak snowfall kan. So tak adalah sejuk. Hotel pilihan kami untuk bermalam di Budapest selama 4 hari 3 malam ialah di Ibis Budapest Castle Hill. Aku memang recommend korang stay dekat hotel ni sebab selain bersih dan utility lengkap, harga sangatlah berpatutan dan yang paling penting, dekat dengan semua kawasan tarikan utama di Budapest. Harga untuk 4 hari 3 malam di Ibis Budapest Castle Hill ialah sebanyak RM736 sahaja. Settle je simpan luggage, apa lagi kita orang terus pergi ke taman bersebelahan dengan hotel untuk melihat dan bermain salji. Masa ni masing-masing terus excited. Yang penting kita OOTD dulu. Ada. So diorang punya skater ni memang laju betul. Next stop, kita orang ke subway dan menuju ke salah satu tempat wajib korang kena pergi di Budapest iaitu Budapest Castle. Daripada train station nak naik tram, so daripada tram tu kita baru betul-betul sampai ke Budapest. So korang kalau nak mudah, korang tengok dia maps. Yang ini paling penting. Tips mudah untuk navigation korang sepanjang dekat Europe, korang guna je Google Maps. Dekat dalam tu dah tersedia pelbagai pilihan alternatif untuk korang sampai ke lokasi yang ingin dituju. Sikit, nak bayar naik dia punya funicular tu, korang boleh simpan duit tu, korang jalan sikit kat depan ni, nanti akan jumpa escalator percuma sebab korang naik kat atas tu. Okay, kita dah jumpa dah. Trik nak naik free guna escalator ni. Kalau tengok dari bawah pun dah nampak gah, tapi sebenarnya Budapest Castle menyimpan pelbagai sejarah yang berabad lamanya. Kenapa istana ini dibina atas kawasan bukit? Menurut sejarah, Budapest Castle asalnya dibina sekitar abad ke-13 selepas Hungary kena serang dengan Mongol. Masa tu, Raja Bela IV decide nak bina kubu kuat atas bukit untuk pertahankan bandar. Smart move sebab dari atas ini memang boleh nampak terus Sungai Danube dan seluruh kawasan sekeliling. Castle ni bukan sekali je berubah rupa. Ia pernah musnah masa zaman Uthmaniyah, lepas tu dibina semula masa era Habsburg. Sekarang, dalam kompleks ni ada Hungarian National Gallery dan juga Budapest History Museum.
stars have aligned. So let the Settle spend time dekat Buddha Castle, kita orang menuju ke River Cruise dengan melalui chain bridge yang ada 2 ekor singa besar ni. Sambil-sambil korang cross jambatan, bolehlah lihat pemandangan Buddha Castle pada waktu malam yang dipenuhi dengan lampu-lampu. Memang cantik. Untuk aktiviti waktu malam, korang wajib naik River Cruise dan saksikan persekitaran kota Budapest pada waktu malam. Korang tak perlu risau sebab banyak pilihan cruise yang ada di persekitaran bangunan parlimen. Good evening, may I see your ticket? And then follow your stare. Cruise yang kami naik ni, Nasha dah book siap-siap dekat klub. Harga RM106 seorang. Tapi cruise yang kita orang naik tak ada open deck dekat atas. Buat korang yang nak bergambar atas cruise yang open space, baca description betul-betul masa nak book tu dulu. Cruise yang kami pilih ni akan berlayar selama 2 jam mengelilingi kota Budapest ditemani dengan dendangan lagu-lagu oleh kru musician yang tersedia ada. So kita beli breakfast, roti. Dekat belakang hotel kita ada macam grocery lah, so boleh lah beli untuk jimat-jimat kan. Murah je, RM4. Roti kat sini pun. Hari kedua sebelum ke first location, kami singgah jap di supermarket beli roti untuk breakfast dan alas perut. Untuk lokasi pagi ni, hanya walking distance daripada Hotel Ibis. Korang hanya perlu jalan kaki sekitar 10 ke 15 minit untuk sampai ke Fisherman Bastion. Sampai je di lokasi, korang disajikan dengan bangunan bersejarah yang sangatlah cantik dan penuh dengan karya seni. Di bersebelahan Fisherman Bastion, terdapat sebuah gereja putih yang dikenali sebagai Matthias Church. Kalau korang datang waktu pagi macam kami sekarang ni, punyalah cantik. Lagi-lagi bila ada pancaran cahaya sunrise. Cantik betul lah, cantik lah. Macam tak pernah tengok dalam hidup aku depan mata ni. So macam goosebumps lah. Serius, tempat ni nampak je macam kubur pertahanan, tapi sebenarnya ia lebih kepada lookout terrace. Dibina sekitar akhir abad ke-19 hingga awal abad ke-20 ketika Hungary sambut 1000 tahun penubuhan negara. Nama Fisherman's tu pula datang daripada nelayan yang dulunya bertanggungjawab menjaga bahagian tembok kawasan ni masa zaman pertengahan. Dari atas Fisherman Bastion, view dia memang mind blown masa sunrise. Korang boleh nampak terus bangunan Parlimen Hungary dekat seberang Sungai Danube, especially waktu golden hour. Memang rasa macam postcard hidup. Jujur aku cakap, kalau korang datang ke Budapest, ini spot paling wajib untuk ambil gambar. Tapi lagi best kalau korang datang awal pagi sebab masuk adalah percuma sehingga pukul 9 pagi je. Lepas tu, kena bayar. Dalam 2 jam jugalah kami berada di atas Fisherman Bastion. Tepat jam 10 pagi, kita orang terus gerak ke sebuah kafe yang sangat-sangat viral di Budapest. Boleh. Ada nation lah. Duduk mana? Duduk belakang ni, Ibis tu. Duduk Ibis. Tu dekat apa? Hilton. Oh, Hilton. Untuk ke kafe tersebut, kita orang perlu menaiki subway, kemudian naik pula bas dan turun di sekitar Blaha Lufthansa. Dari situ, jalan kaki sikit lebih kurang 200 meter, sampailah ke New York Cafe, kafe paling cantik di dunia.
Tapi kita still lagi beratur sikit lah. Tengah tunggu orang Cantik lah. sikit. Tips penting nak ke New York Cafe, korang wajib datang awal pagi sebab kalau korang lambat, queue nak masuk boleh mengambil masa sehingga 2 jam tau. Apa? Siling tinggi dengan lukisan fresko, chandelier besar, tiang marmar, ukiran emas. Rasa macam masuk ballroom istana, bukan kedai kopi. Terima kasih ya. Pening balik kan? Apa pening balik tu? Jalan dengan orang tua-tua macam ni lah. Kafe ni dibuka pada tahun 1894 yang dulunya tempat ni bukan sekadar kafe biasa. Ia menjadi pot lepak penulis, wartawan dan golongan intelektual Hungary. Kiranya macam kreatif hub zaman dulu lah. Menu pula memang premium. Harga pun boleh tahan. Untuk satu cawan kafe latte, satu cawan hot chocolate dan sepinggan strawberry crepe yang kami kongsi ni berharga RM219. Mahal kan? Seterusnya, kita orang bersiasat di sekitar kawasan Budapest dan masuk ke sebuah market iaitu Kozdu Udvar. Buat anda yang sukakan barangan antik, streetwear, aksesoris mahupun barang-barang souvenir yang murah-murah, bolehlah berkunjung ke sini. Dekat Kozdu Udvar, ada macam-macam tarikan seperti restoran, bar, street food dan live music. Kalau korang nak rasa vibe Budapest yang lebih moden dan vibes, inilah tempatnya. Alang-alang kan? Aku pun belilah beberapa fridge magnet untuk dijadikan buah tangan. Dah penat berjalan-jalan daripada pagi sehinggalah tengah hari, kita orang singgah chill-chill di sebuah lagi kedai viral yang terletak di Budapest iaitu Chimney Cake Zone. Kalau dah sampai di Hungary, tak sah kalau korang tak cuba makan dan rasa chimney cake, pastry tradisional Hungary yang dah wujud sejak beratus tahun lalu. Doughnya dililit pada batang selita, kemudian dibakar atas bara sampai luarannya jadi rangup. Di belah petang, kita orang pergi ke sebuah street yang dikenali sebagai Vasi Utka, sebuah shopping street yang jaraknya hampir 1 kilometer dari Vososmati Square sehingga ke arah Great Market Hall. Dulu, kawasan ni sebenarnya antara pusat perdagangan penting Budapest sejak abad ke-18. Sekarang, ia menjadi pedestrian street sepenuhnya. Bermaksud, tak ada kereta ataupun kenderaan yang masuk. Jadi, korang bolehlah stroll santai-santai sambil tengok bangunan klasik. Sepatutnya ada macam bazar, tapi sebab dah Christmas dah habis, so tak ada bazar, tinggal ais je. Kita singgah jap di sebuah kedai souvenir untuk shopping. Ni subscriber. Subscriber akan dapat ni antara dua ni. Tak baik ni tau. Tak, belakang. Tak baik tau. Tak baik situ. Macam mana nak hantar? Tak tahulah. Kau kena komen, kita nak hantar. On the way nak balik semula ke hotel, kita orang jalan kaki dan lintasi Danube River melalui Liberty Bridge. Jambatan ni menghubungkan kawasan Buda dan PES merentasi Danube River. Korang boleh terus nampak view Gallet Hill dekat sebelah sana. Dan kalau korang jalan sikit je ke belakang, dah sampai ke Great Market Hall. Korang wajib datang waktu golden hour atau waktu malam bila lampu dah menyala. Memang sinematik habis. Untuk hari ketiga, kita pergi jauh sedikit daripada kawasan hotel.
Cuaca waktu ni agak cloudy. Rupa-rupanya salji nak turun. Tapi halus-halus je. Baju dulu lihat Yang tu. sekarang kita ada di ice ski. Kalau tengok sekali imbas, memang rasa macam kastel zaman medieval yang dah beratus tahun wujud. Terdapat unsur elemen gotik, klasik, renaissance serta ada sungai dan juga tasik menghiasi laman istana ini. Vajdahunyad Castle bukan sekadar tempat bergambar, ia simbol bagaimana sejarah, seni dan identiti Hungary digabungkan dalam satu ruang yang hidup sampai hari ini. Kalau korang datang ke Budapest, tempat ni memang wajib masuk dalam itinerary. There's a bridge out there. So ni sepatutnya air, but dah frozen, so kita boleh jalan. Ala-ala. Bersebelahan dengan Vajdahunyad Castle, korang juga boleh melawat ke Hero Square, sebuah kawasan dataran luas yang menjadi simbol kebanggaan negara Hungary. Dan di bahagian sekeliling dataran pula, ada barisan tokoh-tokoh penting dalam sejarah Hungary. Last but not least, tempat terakhir yang kami visit di Budapest ialah The Great Market Hall, pasar paling terkenal dan paling besar di Budapest. Dari Hero Square, kita orang naik tram lebih kurang 30 minit untuk sampai. Masuk je dalam, bau aroma roti fresh dibakar, sosis salai, keju dan juga bau pelbagai jenis rempah paprika dapat dinikmati. Kalau nak cari paprika asli Hungary, inilah tempatnya. Di tingkat atas pula ada kedai makanan panas. Boleh try makanan tradisional Hungary macam goulash atau langos panas-panas, tapi untuk Muslim travellers, kena tanya betul-betul bahan yang digunakan sebab banyak menu berasaskan pork. Kita berada di Great Market Hall. Market Hall. Ya. Tapi so far nothing is great. Harga dia mahal lah operated. And mostly non halal kan. non halal. Dia macam Siti Khadijah tapi ada aircon yang kuat. Hari keempat, seawal jam 6 pagi kami semua dah check out daripada hotel dan terus ke stesen kereta api Budapest Kelati untuk jelajah ke negara seterusnya. Nak tahu kami pergi ke negara mana next? Nantikan video travelog aku yang seterusnya. Thank you guys sudi menonton travelog aku kali ni. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe channel tanda korang support. Jumpa next video. Bye-bye.